Assalamualaikum, saya Amirul. Saya mengasaskan brand Awema pada tahun 2018 dengan modal RM500. Beliau berusia 22 tahun dan masih belajar di sebuah universiti tempatan. Sebelum ni, saya jual gadget dan jaket jenama orang lain. Masa tu, sales bolehlah 30 ke 40K sebulan. Dekat setahun, sales tak amount tu je, tak naik-naik. Siapa yang tak nak tengok bisnes mereka meningkat dan berkembang kan? Jadi saya ada refer kepada kawan-kawan saya. Yang saya refer ialah Tuan Zudi pada masa tu. And Tuan Zudi perkenalkan saya kepada program Majalah Niaga. Amirul terus pergi ke seminar marketing luar biasa dan menyertai program The Prodigy. Dalam Prodigy ada ilmu persyarikatan, ilmu pengurusan, ilmu pemasaran, semua komplit. Apa yang jadi faktor utama yang saya join Prodigy ni sebab dia punya student banyak-banyak yang dah proven success. So itu yang menarik minat saya lah. Lepas join Prodigy, saya baru tahu yang masalah utama saya sebenarnya adalah fokus. Saya tak fokus sebelum ni. Dulu saya punya mindset kalau saya jual banyak barang, saya dapat banyak duit. So rupanya mindset tu salah, saya kena ubah mindset tu. So selepas join Prodigy, saya dah brainstorm and saya dapati yang cara terbaik ialah saya fokus and buat brand sendiri. Amirul akhirnya berjaya mencapai jualan RM100,000 sebulan setelah 4 bulan membina jenama beliau sendiri. Dalam Prodigy, saya belajar cara menguruskan pasukan dengan baik. Sebelum ni pengurusan saya kelam kabut, semua benda saya buat sendiri, duit pun saya tak tahu mana pergi. Sekarang saya dah tahu cara untuk mencari dengan membayar orang yang betul dalam pasukan kita. Kini, beliau mempunyai 9 orang ahli pasukan yang membantu meningkatkan lagi jualan bisnes beliau. Dalam Prodigy, saya juga belajar cara untuk validate produk supaya saya tak berniaga syok sendiri. Selain itu, saya juga belajar cara untuk menggunakan database dengan baik supaya dapat tingkatkan jualan saya. Jadi, jika jualan anda tengah stuck, saya sangat sarankan anda join program The Prodigy.